Okay, sudah. Wah, nak lari dia. Kenapa? Duduk belakang tak best? Sejuk. Itulah kadang-kadang KML pun serba salah. Bila tak ada aircon, kamu panas kan? Bila ada aircon, kamu sejuk. Jadi kami serba salah sebenarnya. Nak ada aircon ke tak ada aircon? Actually all the decays are okay tau. Sebenarnya sebelum ni semua decay okay, kecuali decay satu. Decay satu tu sebab dia terlalu besar. Lepas tu dia punya aircon outlet ni ada a few yang tak berfungsi sebab tu tak rasa. Tapi sekarang lepas dia dah buat repair tu semua tak okay, kecuali decay lima. Kalau you masuk decay empat dulu, oi, decay empat tu you boleh nampak cermin dia berkabus tau. Kalau dari luar kita lalu kan, itu memang basah tu. Dekat dalam memang macam salji, sejuk. Ya ke tak fokus? I okay je. Macam mana I nak hantar you pergi London, nak buat BBC? London ke New Zealand ke, ada Four Seasons? Okay, it's not a formal class ya. Kalau you nak makan masa saya mengajar, it's okay. You tak payah tapuk-tapuk lah macam tu tak perlu. I'm okay. You want to eat, you eat. Tapi dengan syarat, tak payahlah macam meriah sangat suasana makan dia. Like macam, sedap ni. Tak payahlah macam tu. You makan saja. Okay, I'm not against it. Okay? Alright. Okay, sudah? Okay, so now saya akan buat ledger. Okay, ledger kita ada dua sebenarnya. Okay, satu it's general ledger. Okay, general ledger sebenarnya you akan masuk semua ledger yang ada. Kecuali AP dengan AR. Okay, AP AR is actually general ledger as well. Cuma dia ada special term untuk AP AR. Nanti orang tanya pula, AP AR tu apa madam? AP is accounts payable. AR is accounts receivable. Okay, AP dengan AR pun sebenarnya general ledger. Cuma kita juga panggil dia sebagai control account. Okay, accounts kawalan. Okay, kenapa AP dengan AR tu kita panggil control account? Sebab dia akan control kita punya hutang. Okay, hutang orang pada kita, dia control dalam accounts receivable. Hutang kita pada orang, dia control dalam accounts payable. So that's why we call it control account. Okay, alright. Setiap control account ni, di dalam dia ada subsidiary. Okay? Okay, subsidiary ni sebenarnya apa? Subsidiary ni sebenarnya adalah account induk yang lebih kurang sama. Kalau saya buat subsidiary untuk AR, actually I am also doing AR account sama je. Cuma saya buat specific untuk subsidiary tersebut. Contoh, kalau saya nak buat account receivable, I akan catat semua transaction yang orang hutang dengan saya. That means dalam business ni tadi, saya ada dua kan? Satu Jasni, satu Dani, betul? So dalam my accounts receivable, the induk, the main account, dalam tu ada transaction daripada Jasni, ada transaction daripada Dani. Both will be included in one ledger. Tetapi kalau I nak tengok Jasni saja atau I nak tengok Dani saja, okay, saya akan ada satu lagi tambahan ledger. We call it as subsidiary ledger. Subsidiary ni maksudnya dia hanya akan catat untuk diri dia sendiri saja. Diri sendiri means you catat satu rumah untuk Dani saja. That means dalam tu catatan apa yang berlaku antara you dengan Dani only. Lepas tu kalau another subsidiary you have is Jasni. So dalam account receivable Jasni tu akan catat apa yang berlaku antara you dengan Jasni saja. Dia tak akan masuk dengan orang lain. Tapi kalau you nak tengok gabungan all the transaction, that will be in your control account, which is your accounts receivable ataupun your accounts payable. Okay ya? Setakat ni faham ke? Okay.
Bila saya nak buat subsidiary, okay, I need to know subsidiary apa yang saya nak buat. Okay, di sini saya nak buat subsidiary untuk AR. Okay, eh? Alright, you ada berapa journal tadi? Ada 5, betul? Okay, kalau saya nak buat AR, yeah, if I want to do AR, saya hanya akan refer sales journal, cash receipt journals, and general journal only. Faham ya? Eh? Saya nak buat sama ada account receivable control account ataupun account receivable subsidiary. I won't go through all 5 journals ya. Eh? Madam tengok 3 ni saja. Okay. Dan daripada 3 journal ni, madam akan cari transactions yang di depan dia ada tagging accounts receivable sahaja. You got that? So maksudnya kalau saya tengok dekat sales journal, okay, so dalam journal saya, dalam ledger saya nanti ada catatan 4 hari bulan dan 6 hari bulan untuk Jasmine dan untuk Dani. Okay, dia ada tagging dekat depan tu ya, account receivable. Okay, kalau I tengok cash receipt, this is my cash receipt. So apa yang saya akan tarik dan masukkan ke dalam control account atau ke dalam subsidiary? Hanya 14 hari bulan sahaja. Sebab hanya 14 hari bulan sahaja ada tagging accounts receivable. Capital saya tak akan ambil kira, sales 31 pun saya tak akan ambil kira. Okay, sebab saya nak buat sekarang ni accounts receivable only. Faham ha? Okay, so bila saya tengok general journal, general journal the one that I did just now, yang ni ya, dalam masal tu ada 3 kan. Tapi dari 3 tu, saya cuma ambil 12 hari bulan saja. Okay, that's why dekat jawapan ni tadi, madam tarik keluar 12 hari bulan saja. Sebab dalam 12 hari bulan saja ada accounts receivable. Boleh faham? Okay, sekarang saya nak buat subsidiary. Maksudnya saya nak buat khas untuk Jasmine, khas untuk Dani. Okay, Jasmine dengan Dani subsidiary untuk accounts receivable. Maksudnya Jasmine and also Dani sebenarnya ialah account assets. Faham eh? Sebab dia sebenarnya AR tapi spesifik untuk dia saja. AR ni sebenarnya dalam tu ada banyak tau transaction berkaitan dengan hutang. Tapi bila saya buat subsidiary maksudnya I fokus untuk orang tertentu tu saja. Saya tak campur aduk Jasmine dengan Dani. So Jasmine have one rumah, Dani have one separate house. Is that okay? Boleh ya? Eh? Okay, so now macam mana cara kita nak catat? Okay, you go through the journals yang 3 yang madam sebut tadi ni. Okay, let's say sekarang saya nak buat Jasmine. Okay, I nak buat Jasmine ya. Eh? So dekat sales journal, I ada 1, 4 hari bulan. This is 1, 4th. Okay. Lepas tu saya tengok cash receipt, I have another one on Jasmine as well. This is on the 14th. Boleh? Okay, kemudian saya pergi journal-journal, Jasmine juga kan? Yes, Jasmine juga. Bila? 12 hari bulan. Alright? So transaction you ada 4 hari bulan, 14 hari bulan, 12 hari bulan. So bila madam catat dalam subsidiary atau rumah Jasmine tu, saya akan catat start 4 hari bulan dulu. Lepas tu saya catat 12, baru saya catat 14. In chronological order ya, dia ikut ikut tarikh lah, in sequence. You jangan jam-jam pula ya, walaupun you tarik itu dulu, tapi still kita susun ikut tarikh. Ini untuk Jasmine. So cara kita catat ialah tarikh kejadian. Faham ya? Eh? Dia nanti dengan dia punya induk, which is a control account, takkan sama ya. Eh? Okay, so now I ada 1, 4 hari bulan accounts receivable. Okay, macam mana nak catat dalam AR? Okay, you tengok kan, dia punya catatan tadi debit account receivable, credit sales. So I am doing now accounts receivable for Jasmine. Betul? Jadi maksudnya nilai 16,800 tu saya akan masukkan di debit. Is that okay? Boleh? Okay, so now this is your ledger. It's a columnar, eh? Bukan accounting lagi. Kita tunjuk columnar dulu. Okay, kalau dekat sekolah, untuk orang yang ada basic, dia guna T-accounts. But for topic 3, we focus more on columnar lah. Okay, columnar ada 6 kolom. Sebab tu kita panggil dia columnar. Okay, eh? Alright, you have dates,
You have particulars, you have reference, debit, credit. Lepas tu balance. Yang bracket dekat belakang ni is additional tau. Itu kami letak tambah sendiri untuk rujukan pelajar. So kalau kita orang tak letak pun salah ke madam? Tak salah. Tapi awak kena faham, bila dia account asset, baki dia mesti debit. That is the normal balance for assets ledgers. Kalau dia belanja, baki dia pun mesti debit. This one I relate balik dengan Abelah tadilah. Okay, so kalau liability, owner's equity, revenue, dia mesti credit. Okay, what happen bila you catat dalam ledger? Kalau baki dia debit, apa saja nilai you masuk di debit, dia akan tambah jadi baki di belakang. Faham? Tapi kalau saya masuk nilai itu di kolom credit, baki saya debit kan? Kalau saya masuk apa saja nilai dekat credit, you tak boleh tambah ya my dear, you akan tolak. Okay? Alright. So ini ledger yang pertama lah. Kalau dalam soalan ada baki awal, beginning balance. Okay? You ada balance BF untuk just ni. Contoh. So satu hari bulan, madam ada balance dekat sini ya. Okay, untuk columnar, you do not have to write BF atau CF. Tak perlu. Sebab memang columnar awak susun dia ikut tarikh. So kalau you letak balance pada satu hari bulan, understood that is baki awal. Baki akhir ada tak dekat dalam columnar? Tak pernah ditulis. Nombor terakhir dekat kolom hujung tu, that will be your ending balance. Okay, so dia tak macam accounting ya. Accounting kita letak kiri kanan. So you kena tagging sebab dia ada balance dekat kiri dan dia ada balance dekat kanan. So I kena tahu yang mana satu baki awal, yang mana satu baki akhir. Sebab tu saya ada balance BF, saya ada balance CF. Okay, kalau dekat sekolah balance BB, balance HB lah. Baki BB, baki HB. Okay, dekat columnar tak ada BB, tak ada HB, tak ada babi, semua tak ada. Okay, memang tak ditulis. Faham kan? Eh? Okay, ha, saya tengok ada orang dah macam ni tu. Yalah, lepas makan kan, minum bilo ais pula tu. Lagi mengantuk lah. Okay, itu kalau ada balance. Okay, dalam soalan sekarang kita tak ada balance kan? Betul lah? Tak ada. Okay, so macam mana madam nak record? Okay, the first transaction I took is from the 4th of March. Saya ambil dari sini. So, accounts debited. Nampak ah? Accounts debited ialah AR Jasni. Amount RM16,800. So sekarang saya buat just ni. Okay. So di sini tarikh dia 4 hari bulan. Okay. So particular saya tinggalkan dulu. Maklumat you ambil dari mana? Saya ambil tadi dari sales journal. Yang ni boleh guna singkatan SJ. Okay. Dia tulis tadi accounts debited. Betul? Accounts debited, nilai itu masuk di kolom debit, which is 16,800. Okay, apa ni? Ini ialah sales. Nampak ya? Sebab from your journal tadi, dia kata debit AR, credit sales. This is actually AR. Eh, ni AR lah sebenarnya, account receivable. Tapi untuk just ni. So dia kata debit AR. Jadi 16,800 masuk di kolom debit. Sampai sini okay? Okay, alright. So now, tadi baki kamu kosong. Betul? So baki kita kosong. Tambah 16,800. So baki terkini saya sekarang ialah 16,800. Sampai sini okay? Boleh? Ada soalan nak tanya? Tak ada. Okay, clear. So now, fourth dah selesai. Okay, ya? 4 hari bulan selesai. So, madam sekarang nak buat untuk 12 hari bulan. Okay, 12 tengok yang mana? You tengok 12 dekat general journal. Betul? Okay, general journal dia kata debit, sales, returns and allowances, credit, accounts receivable. Sekarang kamu buat sales return ke kamu buat accounts receivable?
account receivable. So maksudnya nilai 800 tu saya akan masuk di credit sebab dia kata credit accounts receivable. Okay, so on the 12th, okay, my particulars will be sales, returns and allowances. Dia kata credit tadi kan? Jadi 800 tadi masuk dekat lorong credit. Bukan debit ya. Masuk dekat lorong credit. Depends on your journal tadi. Journal tu actually cerita dekat awak. Apa yang debit, apa yang credit. Okay, alright. Baki tadi 16,800. Sekarang nilai tu masuk di lorong credit. Meaning you need to deduct minus. Jadi my latest balance until 12th of March is 16,000. Ini baki akhir setakat 12 hari bulan. Sampai sini okey? Boleh. Okey. So 4 settle, 12 settle. Tinggal 14. Yes. So apa yang berlaku dekat 14? Kita tengok dekat CRJ. Okey, dekat CRJ, yang ni awak kena tengok betul-betul ah. Dekat CRJ, dia kata accounts credited. That means bila saya buka account receivable, nilai ni madam akan masuk di credit. Apa yang saya masuk dekat credit? Saya akan masuk 15,600 dan 320. You kena faham eh? Sebab dia satu transaction eh. So apa particulars yang saya akan masukkan? Particulars dia ialah cash and sales discount. Okay, so transaction tu ialah 14 hari bulan. Jumlah dia 15,680 dan 320. That means on that day, saya ada dua transaction. Okay, sekerentak. Alright, okay, so now in my ledger, saya akan ada 14. Okay, the first one will be cash. Saya tak masuk terus ya, masuk one by one. Kenapa? Implication dia adalah pada di balance dia nanti. Okay, you masukkan cash. Tadi dia kata debit. Debit cash, betul? Lepas tu debit sales discount, betul? Tapi account receivable? Credit. Jadi nilai itu masuk dekat credit. 15,680. Tadi dekat tangan ada 16. Tolak 15,680. Baki akhir selepas buat bayaran ialah 320. So maksudnya hutang Jasmi dekat you sehingga 14 ni lepas dia buat bayaran ada lagi 320. You have another transaction betul? On the same day. That is sales discount. Okay, so yang ini, sorry, I lupa reference dia. Okay, so yang ini reference daripada CRJ. 320 tadi credit, betul? So dekat sini masuk dekat credit 320. So tadi you ada 320, tolak 320. Okay, so baki saya kosong. Alright, ada tutup tak ledger ni? Tak perlu. Tak perlu sebab tu kita tak ada balance. You punya transaction untuk Jasni ni berhenti setakat 14 hari bulan. Betul? So berapa balance you sebenarnya? Hujung bulan balance untuk Jasni ialah kosong. That will be your baki akhir. I tak perlu tutup kiri dan kanan bagi balance, ada baki awal, ada baki akhir. Tak perlu. Columnar, you don't need to do that. The last figure in your balance is your last balance for the month. Is that okay? Sampai sini clear? Ada soalan nak tanya? Tak ada. Okay. Sekarang Jasni dah settle lah. I nak buat untuk Dani. So I refer dekat tiga tempat yang sama juga. Betul? Tapi you tengok Dani, you jumpa dalam sales journal saja. Betul? Cash receipt tak ada Dani. Journal pun tak ada Dani. Betul? So saya cuma masuk satu transaction saja untuk Dani. Okay. So masuk dekat Dani. 6 March, sales, reference is sales journal, debit. Dia debit ah sebab dia debit AR, credit, sales. Jadi ini AR untuk Dani. So nilai masuk di kolom debit.
tak ada baki dari awal, that means baki dia is actually kosong. So apa saja yang masuk dekat debit akan tambah. Jadi kosong tambah 10,200, your latest balance for Dani is 10,200. Hujan eh? Oh, dah lah sejuk hujan pula tu. Ha, ini memang memanggil-manggil tilam. Rugi pula tak bawa selimut. Ha? Okay. So ada lagi tak transaction untuk Dani? Tak ada. Habis dah. Okay. Settle tak awak punya subsidiary? Settle. Done. Boleh? Okay. Ini baru buat subsidiary ya. Maksudnya saya buat ledger. Tapi saya tak buat general ledger. Saya buat subsidiary ledger. So subsidiary ni apa? Subsidiary ni ialah orang yang hutang dengan kita dan orang yang kita hutang. Faham? Your debtors and your creditors. So AR is actually your debtor. AP is actually your creditor lah. Boleh? Okay. So nak buat untuk subsidiary ataupun control account untuk AR, saya akan refer sales journal, cash receipt, general journal. Tiga ni sahaja. Okay. Alright. Now, I pergi ke accounts payable. Alright. Sikit, sekejap. Okay, bila saya nak buat AP, kalau saya nak buat AP ataupun saya nak buat subsidiary untuk AP, okay, madam hanya akan refer tiga journal sahaja, which is purchase journal, cash payments and general journal. Maksudnya dekat sini, general journal ni ada dekat dua-dua lah. Tapi awak punya sales dengan purchase tu bergantung kepada awak punya AP atau AR. Boleh? Okay. So, ada berapa subsidiary untuk AP? Subsidiary tu actually awak tak tengok semua ya. You tengok purchase journal atau tengok sales journal saja. Itu yang menentukan berapa bilangan awak punya subsidiary. Okay, dalam soalan ni subsidiary untuk AP, I tengok purchase journal. Ada dua. Satu Dorini, satu lagi Wali. So, bila saya buat anak dia, I'm going to have two different subsidiary ledgers. One is Wali and the other one is for Doremi. Is that okay? Boleh. Okay, good. Alright, now apa saya kena buat? Pergi tengok dekat tiga rumah yang madam cakap tadi tu. Cari tagging AP. That means, amboi. Makan senyum-senyum. Ha? Dalam kelas pun boleh bercinta kan si Almahira ni, aduh. Penat lah. Saya belum baru sebulan lebih aja dah dapat menantu lah. Macam mana? Almahiran, man-mansui, relax dulu. Ha? Okay, ha? Okay, so now dalam purchase journal ada dua AP ya, tagging. Okay, dalam cash payments yang ada AP 21 hari bulan saja. Okay, yang ini untuk Doremi. Alright? Dalam general journal, AP ada di 16 hari bulan saja. Boleh ya? So tiga tu saya dah trace, ada tiga AP. Okay, fine. Now, I am doing for Doremi. Okay, Doremi, you ada 11 hari bulan. Lepas tu you ada 21. And then you ada 16. So saya akan start 11, 16, 21 untuk Doremi. Okay, alright. Apa-apa dia akan start dengan sales dulu atau purchases dulu. Normal lah. Sebab kalau dia tak jual atau dia tak beli, dia tak boleh bayar, dia tak boleh return. Betul tak? Ikut logik dia. So transaction untuk subsidiary ni selalu dia memang akan start dengan beli dulu atau dia jual dulu. Baru dia boleh terima bayaran, buat bayaran ataupun terima pulangan atau buat pulangan. Alright? Okay. So now on the 11. Okay. Ini AP ya. Tolong ingat. Bila saya kata AP, dia ialah accounts liability. Betul lah? Kalau liability maksudnya kalau bertambah catatan sebelah kredit. Okay ya. Ya, bagi normal. Itu si Danish tu. Cuma macam tu. Okay ya. Okay. Sebelah hari bulan tadi, madam akan masukkan purchase. Purchase lah. Reference saya ialah purchase journals. Okay. Nilai tu masuk di kredit. Kredit lah sebab ni accounts liability kan.
So bila liability bertambah, nilai tu akan dikreditkan. Kalau you tak sure madam, kenapa RM52,600 masuk dekat kredit, you go back to your purchase journals. Dia tulis dekat situ, purchase debit, accounts payable credit. Betul? So sekarang saya buat purchase ke accounts payable? Saya buat accounts payable. Jadi kalau nilai itu ialah berkaitan dengan accounts payable, my purchases will be credited. Okay? Alright, so RM52,600. Tadi baki dia kosong. You masuk dekat kredit sebab dia berbaki kredit eh. Kosong tambah RM52,600. So your latest balance is RM52,600. Sampai sini clear? Yeah. Okay, so now I have on the 16. Apa yang berlaku dekat 16? Okay, tengok yang ini. Debit accounts payable Doremi. So maksudnya 200 ni akan masuk dekat kolom debit. Particulars dia apa? Particulars dia purchase, returns and allowances. Okay, so here 16, purchase, returns and allowances from your general journal. Dia masuk di debit eh. So tadi baki you ialah baki kredit RM52,600. Bila masuk di debit, automatically dia akan tolak. So tolak baki terkini RM52,400. Okay, so after the returns, your debts is actually RM52,400 only. No longer RM52,600. Is that okay? Boleh? Okay, good. Okay, so now last one. 21 hari bulan. So 21 hari bulan tengok yang ini. Yeah. Okay. 21 hari bulan. Account yang didebitkan. The accounts debited is accounts payable. So maksudnya bila madam masukkan figure ni, dia akan masuk dekat lorong debit. Berapa yang madam masukkan dekat lorong debit? 51352 dan 1048. So maksudnya dalam saya punya Doremi tadi nanti, the column debit ada dua figure masuk. 51352 and 1048. Kenapa? 51352 ialah bank. 1048 is my purchase discount. Alright? Okay, so on the 21st masuk bank CPJ, dia masuk dekat debit lah. 51352. So tadi you ada 52400, tolak 51352. So tinggal baki 1048. Okay? The same day is your purchases discount. It's from CPJ as well. Masuk dekat debit juga 1048. So tadi 1048 tolak 1048. Baki tinggal kosong. Okay? Boleh? Okay, itu untuk Doremi lah. Okay, so now I ada wali kan? One more. Tapi cari wali dekat tiga rumah ni. Jumpa satu saja. Di purchase journal. Di sini saja. So ini saja you akan catat dalam wali. That means di accounts payable wali, madam akan credit RM41,625 as my credit sales. Okay. Right. 22nd, purchases. Purchase journal. Masuk dekat credit. Asalnya baki dia kosong. So you masuk dekat credit, dia akan tambah. Ha? So dia jadi RM41,625. Okay, so ini baki untuk wali, ini baki untuk Doremi. So dua ni is your subsidiary. So kalau saya nak tahu hutang siapa yang belum selesai, I tengok dekat subsidiary. So for my AP, ada seorang lagi belum settle hutang, which is wali. Untuk AR tadi, ada seorang lagi belum bayar hutang, bayar hutang dekat saya, which is Dani Enterprise. Okay? Boleh? Sampai sini okay? Alright, this is subsidiary ya. Bila awak list down dalam trial balance, actually you cannot see the figures lah. Sebab figures tu kita akan campur, maksudnya wali campur dengan Doremi, campur sekali dia akan jadi balance untuk AP. Okay? Jasmi and Dani campur, dia akan jadi balance untuk AR. That's why in your trial balance, you only see the amount induk yang accumulated tu saja. You takkan tengok dia punya pecahan lah.
Kalau nak tahu dia punya pecahan, kita akan tengok subsidiary. Alright? Okay. So, sampai sini okay? Okay. So, tadi I dah buat dua subsidiary kan? Okay. Macam mana saya nak transfer dari subsidiary pergi ke induk dia? That means sekarang I tak nak buat untuk Jasni saja. I tak nak buat untuk Dani saja. I nak buat semua hutang untuk AR saya dalam satu ledger. Okay, ledger ni kita panggil control account. Accounts kawalan. Dia akan control semua hutang saya dekat orang lah. Because this is under AR kan. Okay, ini actually very senang eh. Very simple. Kalau you faham lah. Cuma tips dia ialah you are going to combine. Satu, combine semua transaction Jasni and Dani, copy bawa ke bawah. Kecuali sales. Boleh ya? Kecuali sales. Maksudnya sini, madam akan copy from Jasni and Dani ni, saya copy bawa ke bawah. Saya akan susun ikut tarikh kecuali sales. Jadi, saya punya transaction nanti, yang ni madam tak catat. Yang ni pun saya tak catat. Saya tak catat pada hari kejadian. Saya catat tarikh last. Okay, yeah. So dua ni madam dah potong ah. Jadi bila saya nak salin ke dalam account induk, which is a control account, my transaction will start from the 12. Akan start 12 dulu ah. Lepas tu akan start 14. Last kali 31 lah. Kenapa 31? Your sales, right? Untuk control account, sales tak masuk berasingan. Kena faham ya? Sales masuk secara cumulative. Maksudnya masuk dalam bentuk jumlah. So, saya akan tengok dekat sales journal. Nak masuk dekat AR, saya akan ambil tarikh 31. Jumlah yang saya masukkan ialah 27,000. Madam tak pecah ya? Sebab ini bukan akaun perseorangan. Ini my control account yang jumlahkan semua hutang saya. So I ambil nilai sales, credit sales tu pada nilai total, which is on the 31st. Itu saja beza dengan subsidiary. Subsidiary you kena catat ikut tarikh kejadian sebab dia buat pada tarikh itu saja. So dia beli bila? Tarikh dia sendiri. Dia pulang bila? Tarikh dia sendiri. Dia bayar bila? Tarikh dia sendiri. Tapi kalau I buat control account, sales atau purchases, tarikh last. Okay ya? Alright. Ada orang dia dah boleh pening dah. Yeah. Okay now. Ini saya punya account tadi. Betul? Okay. So yang pertama sekali saya akan salin yang ni lah. 12. Salin tau. Memang betul-betul salin. Tak tipu. You salin ni sampai sini. Sampai situ saja. Okay. I akan salin. Masuk dekat sini. Sama kan? Macam tadi? Sama. Sebiji. Tetapi. Ini masuk di sebelah kredit. Nampak tak? Dia masuk dekat kredit kan? Ini account AR. Maknanya account asset. Bakinya debit. So tadi dia tak ada baki. Baki dia kosong. Betul? The first transaction you masuk ialah tolak 800. Betul? So sekarang kosong tolak 800, you akan dapat baki negatif. So baki you akan duduk dalam bracket. Ini beza dengan yang tadi. Boleh? Okay. Tapi madam memang salin straight from your subsidiary. Okay. So sekarang 12 settle. 12 saya dah catat. Ha? I catat dia tadi. Saya pindah ke bawah. So saya ada baki negatif 800. Boleh? Ha? Kenapa negatif? Sebab dia account asset. Baki normal dia debit. So sekarang baki dia kosong. Jadi apa saja yang masuk dekat debit kita akan tambah. Apa saja yang masuk dekat kredit kita akan tolak. So 800 ni tadi I copy dari atas, dia masuk memang lorong kredit, betul? Jadi kalau tadi baki dia debit kosong, masuk dekat kredit dia akan jadi tolak. So sebab tu baki you negatif 800. Sampai sini clear?
Okay, next one. Saya akan salin yang 14 hari bulan lah. Okay, salin semua. Copy. Copy. Ada dua? Ada dua. Empat kan? Ha, ada dua. So, dua-dua ni saya salin. Okay, ya. Madam salin dekat sini. Dua-dua saya salin. Copy and paste. So, saya ada cash. Saya ada sales discount. Okay, tetapi balance. Tadi balance you negative 800. Sekarang tolak lagi sekali. 15,680. Bertambah-tambah negatif. Dia jadi negatif 16,480. Okay. Masuk lagi kredit juga. Tolak lagi sekali. Another negative figure. Which is 16,800. Okay. Boleh? Okay. So, check balik dekat Jasni. So, dekat Jasni sekarang, what happened? Sini dah. Ini dah. Betul? Okay. Yang enam dengan empat belum catat. Betul? Sebab dia ialah sales. Dan kita kena faham kalau account induk, sales tak masuk hari kejadian. Sales masuk ikut tarikh akhir dalam sales journal. Sales journal, ya. So, maksudnya, I akan check my sales journal. This is my sales journal. Okay. 31 tarikh dia. Total 27,000. Debit AR, credit sales. So, 27,000 ni akan masuk di column debit. Betul? Yeah. Alright. So, dalam saya punya account receivable tadi, I am going to have the date of 31st masuk sebagai sales. Reference is from my sales journal. Dia masuk debit, masuk total terus ah. Sebab saya tak nak tahu Danny ke Jasni. Saya nak tahu jumlah sales credit saya berapa. Itu saja. Sebab ni account induk, bukan account perseorangan. So masuk dekat debit 27. Just now you ada baki negatif 16,800, betul? Sekarang tambah 27,000. So baki you jadi clear balik ah. Dia akan jadi 10,200. Jadi hutang orang dekat saya ialah 10,200. Betul ke 10,200? Betul. Sebab kosong tambah 10,200. Sebab tu dia tali baliklah dengan mak dia kat bawah. So, subsidiary tu untuk orang persorangan. Jumlahkan dua-dua tu, make sure you get the last balance for your control account. That's why you call it control account. Okay? Alright? Apa beza? Apa beza subsidiary dengan account receivable? Subsidiary, kalau Jasni, catat Jasni sahaja. Kalau Dani, catat Dani sahaja. Tak ada syarat lah. Tak ada syarat meaning tarikh transaction ikut tarikh kejadian. Clear? Tapi kalau I buat untuk control account, saya akan salin balik from my subsidiary kecuali kalau AR, saya akan salin semua kecuali sales. Sebab sales, madam masukkan yang total. Kalau saya buat AP pun sama. Saya tak akan masukkan purchase. Saya masuk purchase last sekali. Dia tak akan ikut tarikh kejadian. Okay? Itu beza control and your subsidiary. Sampai sini okey. Boleh faham? Are you good? Muka sedih je. Okay. Ada apa-apa nak tanya tak? Ah, awak jangan tak tanya pula. Ah. Rugi tau. Sebab siapa dah masuk bab 5? Kelas lain dah masuk juga kan? Dah. Ha. So kalau bab 3 macam ni, memang dia ke laut lah. Kita sama-sama berenang ke menumbuk lah. Ha? Memang kita berenang-renang ke menumbuk. There's no any other options. Okay, memang ke laut. Okay, dah? Sampai sini okay? Okay, alright. Kena bagi faham betul-betul lah. I tak nak I je makin faham. You tahu tak saya makin lama makin pandai? Sebab I buat benda ni banyak kali lah. Okay, so I tak nak I seorang je pandai. I nak kita pandai bersama-sama. Cik, cakap pun macam orang politik kan. Maklumlah dekat-dekat pilihan raya ni. Okay, undi saya. Okay, ya? Okay, sampai sini okay? Okay, now saya nak buat AP. The control account for accounts payable. Okay? Okay,
Kita ada dua subsidiary. Satu Doremi, satu Wali. Betul? Okay, Madam cakap tadi, salin saja macam biasa. Kecuali purchase. Maksudnya, untuk Doremi, I salin semua kecuali 11. Saya tak salin. Sebab 11 ialah purchase, betul? Untuk Wali pun saya tak salin lah sebab dia kebetulan purchase saja kan? So, ni pun I tak salin ikut tarikh kejadian. Yang tu saya tinggalkan dulu. So, my AP akan start dengan 16 dan 21. Faham eh? Madam, kenapa start dekat Doremi? Mesti ada orang nak tanya. Sebab dekat sini dah tak ada apa-apa. Betul? Kalau dekat Wali ni ada 2 hari bulan, ada 3 hari bulan. So, I still akan salin ikut turutan tarikh ya. Maknanya kita akan start yang mana dulu? Dia dekat Wali lah. Faham eh? Kebetulan yang ni, tarikh itu start 16, dia ada dekat Doremi. So, madam salin lah. Salin je ni. Ni. Subhanallah. Itu selalu yang buat tu ialah Almahiran. Tapi dia kat atas lah hari ni. Wah, tengok makan pun, makan tak banyak tapi kenyang kan. Maklumlah ada teman. 4 orang lah tu. Okay. Okay. I salin balik ni. Betul lah? Okay. So, saya copy ni. Saya bawa ke sini. Okay, sampai sini okay? Boleh? So, I dah salin March 16. Purchase return. General journal. Okay, this is AP ya. Accounts payable. Account liability kan? Jadi, baki normal credit. Okay. Nilai pertama masuk di sebelah debit. So, your balance will be negative. Negative 200. Okay? Dia masuk lagi sekali 21st. Negative lagi sekali. Alright? Dia masuk lagi sekali dekat debit. It's also negative. So, sekarang sehingga 21. Dalam EPU ada baki negatif 52,600. Okay. So, saya dah tanda 16 hari bulan dah, 21 pun selesai. So tinggal apa sekarang yang belum catat? Purchase saja, betul? So purchase, madam akan tengok purchase journals. Okay? Alright. So this is my purchase journals. Tarikh 31, total 94,225. Debit, purchase, credit, accounts, payable. Nampak ah? So 94,225. Akan masuk di kolom credit accounts payable kamu atau your control account tadi. Okay. So this is my accounts payable. Right. Okay. Tarikh 31. Masuk dekat credit 94,225. So tadi awak ada baki negatif. Sekarang masuk dekat credit dia akan tambah. Eh? So bila tambah, tinggal baki 41,625. Apa beza induk dengan subsidiary? Dia beza dekat sini saja. Your purchases and your sales. Okay. So betul ke hutang 41,625? Betul? Sebab saya tengok balik subsidiary saya. Dengan Doremi baki kosong. Dengan Wali baki 41,625. So kosong tambah 41,625 betul lah. Hutang saya tinggal 41,625 sahaja. Okay? Alright. Ada apa-apa nak tanya? Faham ke? Faham. Betul ke? Okay ya. Eh? Okay good. Alright. Selesai ya? Eh? Tak selesai lagi lah. Tapi control account selesai. Betul ya? Eh? Okay. So sekarang I kena catat general ledger. Betul tak? Eh? General ledger tu maksudnya semua yang you buat dalam journal tadi akan masuk dalam rumah dia masing-masing. Okay. Eh? Madam, berapa banyak nak buat? Okay. Berapa banyak nak buat? Banyak. Okay. Eh? Sangat banyak. Okay. Kita buat yang original punya ni lah. Okay. Eh? Okay. So tadi
Okey. Boleh nampak ah? I kecilkan sikit screen dia. Okey ah. Alright. Now. Tadi kita ada AR, betul? Okey ah. Okey. So sekarang I list down ah for you. AR dah buat. Betul? AP pun dah buat. Betul? So maknanya semua general ledger tu dua ni saya dah buat. Betul? Okay. So apa lagi saya kena buat? Okay. Satu. Saya terus pergi dekat sales journal eh. Okay. Sekejap. Okay. Sales journal. Nampak ke? Is it too small? Okay eh. Still okay. Alright. Sales journal. Saya dah buat AR tadi kan? Betul? So saya kena ada sales. Okay eh. Settle lah. Sales. Maknanya untuk sales journal tu settle lah. AR dah buat. Saya mesti buat sales. Okay, sales. Saya senaraikan sales. Okay. Okay, lepas tu purchase journal. Purchase journal, madam kena buat ledger untuk AP. AP dah tulis sini. Satu lagi saya kena buat ialah purchases. Okay. So, madam kena ada purchases. Boleh? Alright. Okay, good. Now, I go to my cash receipt. You go by journals, ah, easier. Okay. Cash, bank, sales discount. Mesti ada rumah dia. Okay, so cash. Lepas tu bank. And then kita ada sales discount. Okay, ah. Alright. You tengok yang tu dekat atas dia tau. Tengok dekat tepi. Tepi ni ada capital, account receivable and sales. Capital tak tulis lagi kan? So madam akan tambah sini. Capital. Okay. Account receivable dah ada. Alright. Sales pun dah ada. Clear. Okay, settle. Okay, cash payments. Cash payment, you ada cash, bank. Dah tulis kan? Tapi tepi tu you ada purchase. Purchase discount. Yes. Okay, so you have your purchase discount here. Right? Okay. Tepi. Saya ada purchases, accounts payable, salaries expense. Purchases dah tulis, betul? Okay, accounts payable dah ada. Yang belum ada, salaries expense. Okay, good. Okay, eh? So ini rumah-rumah yang kita kena buka kemudian lah. Okay, eh? Okay, now I pergi general journal. Okay, general journal. Vehicle. Loan. Sales, returns and allowances. Account receivable dah ada. Purchase, returns and allowances. Okay. Jadi ledger saya nanti ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. So you dah buat 2 tadi. AP and AR. So ada lagi 12 kena buat. Okay. Itu you check lah. Go through and make sure semua posting masuk ledger. Okay. Kita buat cash dengan bank dulu. Sebab itu yang paling senang. Okay. Cash dengan bank. Madam tengok dua tempat. Satu dekat CPJ. Satu dekat CLJ. Okay. Alright. Okay. So this is cash accounts. Okay, I nak buat cash dengan bank. Okay? Okay. Saya salin balik lah. Dekat you memanglah dia tak nampak. Okay? For me, I malas nak scroll up, scroll down banyak-banyak kali. Okay. Kita ada cash dan kita ada bank. Satu cash payments, satu cash receipt. Okay. Kalau cash payment, maksudnya dekat cash dengan dekat bank, nilai ni akan masuk di credit. Okay? Kalau dekat cash receipt, dekat cash and bank, nilai dia akan masuk dekat debit. Okay, the best thing about cash and bank, kita tak ambil individual transactions. Okay, kita ambil jumlah. Maksudnya, saya akan ambil jumlah dekat sini. Sabar, aduh. Saya akan ambil jumlah kat sini. Saya akan ambil jumlah ini. Saya ambil jumlah ini. Saya ambil jumlah ini saja. Untuk masuk cash dengan masuk bank.
Okay, kebetulan dekat cash payments tu, cash kosong lah, tak ada apa. Okay, alright. So dia ada banyak transaction kan dalam tu? Dia ada 30,000, 51, banyak-banyak-banyak kan? You tak boleh nak list down everything. Dia ada pelbagai. So you come out with a term which is called multiple accounts. Okay, so now tarikh dia bila? Saya ambil jumlah kan dekat bawah, betul? So that means tarikh dia tarikh akhir. Cash, bank, tarikh akhir. Sales discount, purchase discount, tarikh akhir. Credit sales, credit purchase, tarikh akhir. Yang lain, tarikh kejadian. Okay, yang saya cakap ni, you tak read lah muka, you tak jumpa. Memang dekat mulut saya je ada benda tu. Yang saya kata apa tarikh akhir, apa tak tarikh akhir tu. You remember lah, alhamdulillah. Kalau you macam Almahiran, dia macam tu je lah. Almahiran, apa yang seronok sangat dari tadi? Senyum je. Dia seronok makan Mr. Potato? Okay. Tak mah. Saya tak makan Mr. Potato. Yeah? Okay. The first one, 31 hari bulan, multiple accounts. Okay, untuk cash ya. Cash, I ada satu saja, which is 150360. Betul? Ada satu je. Sebab dekat cash payment ni tak ada apa-apa. Tapi dekat cash receive ada satu figure, which is debit. Betul? Jadi dekat cash, CRJ akan masuk dekat debit 150360. Tarikh 31st. Particulars, multiple. Sebab banyak transaction jadi dalam tu. Okay? So ini account asset, baki debit. You masukkan juga dekat debit. So dia akan jadi tambah debit lah. Kalau tak ada balance ya. Kalau ada balance, balance masuk dulu. Boleh? Okay. So ada lagi transaction? Tak ada. Nadai. That's the only one. Okay? So inilah baki cash kamu sehingga 31 Mac 2022. Okay, untuk bank ada dua. Masuk 97,252, keluar. Masuk 100,000, keluar 97,252. Okay, so tarikh sama. Nak masuk mana dulu, madam? Boleh tak saya masuk bayar dulu? Boleh sebenarnya, tak salah pun. Okay, tak ada masuk jail pun kalau you masuk yang bayar dulu. Okay, sebab dia transaction ni berlaku serentak the same day. So kalau you nak buat payment dulu baru receive pun boleh, tak ada masalah. Cuma kalau ikut logik lah untuk cash kan. Mestilah awak ada duit baru awak boleh bayar kan. Tapi bank special case . Bank duit kita memang ada dalam account. And furthermore kita ada overdraft. So dia tak ada masalah. You boleh letak payment dulu and then you letak receive kemudian. No problem. No strings attached. Okay? Alright. So masuk dekat debit RM100,000, baki RM100. Masuk dekat kredit RM97,252. So bank kamu tinggal 2748. Sampai sini okay? Boleh tak account bank ni berbaki kredit? Boleh tak tiba-tiba ni dalam bracket? Boleh? Ni aset tau. Boleh? Okay. Account aset, bank satu-satunya account yang boleh berbaki kredit. Aset lah. Tapi kalau account aset lain, furniture ke vehicle tiba-tiba baki you negatif, you jangan confident ya amat. Ya, oh memang madam kata boleh. Tak. Okay. Assets mesti baki debit. Dia tidak boleh berbaki kredit. Kecuali bank. Sebab kita ada overdraft. Apa dia overdraft? Nanti awak tanya balik cikgu-cikgu sekolah kamu. Dia malas nak sembang. Okay, ya? Sampai sini okay? Okay. So, accounts payable kita dah buat tadi. Betul lah. So, saya tunjuk balik sajalah. Okay, ya? Accounts receivable pun dah buat tadi. Okay, sekarang saya nak buat untuk sales dan saya nak buat untuk purchase. Okay? So, kat mana madam nak refer? You cari balik dekat journal you. You tengok di purchase journals dan juga cash payment journals. Okay, untuk purchase. Lepas tu kalau sales, saya tengok dekat cash receipt journals dengan dekat sales journal. Okay, credit sales,
Credit purchase. Masuk tarikh akhir. Kenapa Langcai? Dia masuk 31. Pernah? Are you okay? Langcai, you okay Langcai? Langcai, cuma cak. Langcai terkejut. Tiba-tiba kah? Ya? Okay. Alright. Ni yang saya cakap tadi lah. Okay ya? Accounts payable. Sebab dia kan tadi debit, purchase, credit, accounts payable. Betul? Yang itu dekat purchase journal. Dekat sales journal, debit AR, credit sales. Betul? Okay. Kita ambil tarikh akhir. So, my credit sales dan my credit purchase ialah 31. Boleh? Okay ya? Okay. Yang sales cash dan purchase yang cash masuk ikut tarikh kejadian. Okay? Alright. So, apa madam? Ini ya? Ini ya? Ini purchase kan? Purchase ah? Okay? Lengcek lenoi. Can you get me? Okay, this is on the third. Betul? 3 hari bulan purchase. Bank. So, dalam purchase saya ada satu transaction 3 hari bulan. Okay, my transaction will be how do you get the payments just now lah, how you make the payments. Bank kan? Okay, reference is from my CPJ. Okay, betul? Masuk dekat debit, $30,000. Sampai sini okay? Okay, so 3 hari bulan tadi ada cash purchase. Madam ambil dari sini ya. I took it from here. Ni, $30,000. Sebab tu saya punya particular study bank. Amboi, sedap sangat Mr. Potato tu. Ya. Yeah. Okay, madam masukkan particulars dia bank. Boleh? Okay ya. Yeah. So, nampak ah? 3 hari bulan, bank, $30,000. So, this is purchase ya. Yeah. Purchase baki debit. So, bila you masuk dekat debit, dia akan debit jugalah. Dia tambahlah $30,000. Bila I masuk $31,000, this is from my purchase journal. Saya masukkan total. So my purchases is 124,225. Okay. Soalan ni tak ada drawings. Dengar betul-betul lah. Tak ada merchandise drawings. Merchandise drawings tu maksudnya ambilan barang niaga. Kalau ambilan barang niaga, dia ada dalam general journal. Kalau dia ada, dia akan dicatat di dalam sini ya. Sebab bila kita catat drawings untuk barang niaga, the journal will be debit, drawings, credit, purchase. So nanti dia akan ada dekat sini ya, sebab dia mengurangkan total kamu. Faham eh? Kalau ada drawings. Kebetulan soalan ini nada. Pada. Nadai. Ha, okay ya. Sampai sini okey ke KO? Faham? Okay, good. Okay, now saya nak tengok sales pula. Okay, sales saya tengok dua tempat. Sales journal dan cash receipt. Kebetulan, kebetulan ya. Cash receipt, sales kamu pun 31 juga. So, I boleh catat credit sales dulu ataupun I boleh catat cash sales dulu. Mana-mana pun boleh sebab dua-dua tarikh 31. Dia tak sama dengan purchase ah, sebab purchase tadi dia 3 hari bulan. Sebab tu purchase duduk atas. Okay. So untuk sales. Alright. I have another one. Okay here. Nilai 31 hari bulan juga. Nilai pula dah. Jumlah 31. Okay. The particulars is cash. CRJ is 134,680. So sekarang baki kamu ada 161,680. Okay. Ada tak madam kamu betulkan apa-apa dekat dalam nota kamu? In your digital notes. Ada tak dia beritahu? Kadang-kadang dekat tepi tu dia punya debit credit pun ada silap sikit. Ada tak? Dia beritahu tak? Ada? You tahu tak macam mana nak tengok sendiri? Pun tahu juga. Ha? You know how to see? Your digital notes. Pandai guna tak?
Okay, saya tunjuk saja ya. Okay, ni table of contents. Awak klik kalau yang digitalnya, kalau soft copy, you can go back straight here. Okay. Ni update saya. Kalau saya klik. Okay, kalau madam klik, ada pembetulan ya. Kita akan sentiasa update dekat sini. So you go through every time check ya. Sebab sekarang ni baru masuk bab 5. Kalau ada kesilapan dekat bab 5, memang ada yang dah masuk lah. Ada yang tak masuk lagi. Okay. Awak kena tengok balik ya. Sebab ada beberapa items yang berubah sikit. Yang dibetulkan dekat dalam updates ni. So bila you tengok ni, you conteng sendirilah dekat your hard copy tu. So that your hard copy tu akan tally lah dengan nota yang betul. Jangan you macam buat tak tahu je kan. So nota you salah sampai habis nota you salah lah. Kesianlah lecturer awak. You jangan pergi tekan yang dekat nota tu lah. Hari tu ada orang testing dalam kelas saya. Madam, saya tekan ni, saya tekan ni, saya buat tak tahu je malah layan. Ha? Dia memang budak tu ada penyakit sikit lah. Ha? Dia tengok bulan. Kalau bulan mengambang dia jadi macam tu. Ha? Boleh ha? You got that? Okay ha? Alright. Okay, sampai sini okay? Boleh? Okay, so saya dah buat AP, saya dah buat AR, sales, purchase, and then cash and bank. Okay ya? Alright. Sales discount, purchase discount. Ambil dekat mana? CPJ, CRJ. Tarikh, tarikh last. Walaupun ada satu saja subsidiary yang ada discount, kita masih catat tarikh akhir. Okay? Alright, so this is my CPJ ya. So purchase discount, madam akan ambil 1048. Nilai ni masuk di kredit. Okay, tarikh 31. Kalau untuk sales discount, nilai ni saya akan masuk di kolom debit. Nilai 320, tarikh 31. Boleh ya? Okay, so this is my sales discount. Tarikh 31. Okay, particulars. Sebab kalau ikut logik, you takkan ada satu saja subsidiary tau atau dua. Mesti ada banyak sebenarnya. So dia sebenarnya ialah it's either your accounts receivable atau your accounts payable. That is the particular. Okay, ini sales discount ya. Kontra kepada sales. Kalau sales credit, kontra mesti debit. Okay, so bakinya debit 320. Faham? Boleh? Okay. Purchase pun sama. Purchase discount. I tengok dekat CPJ. Tarikh 31 hari bulan. The details will be accounts payable. Okay. Nilai masuk dekat kredit 1048. That will be your last balance for purchase discount. Ada satu saja. Memang satu saja entry ya. Kalau ada banyak discount pun, you masuk satu je. Sebab kita ambil tarikh akhir. Okay. Sales discount. Sales purchase discount tarikh akhir. Okay. Tapi kalau returns tak ya. Returns masuk tarikh kejadian. Boleh? Okay. Capital. Capital ni madam jumpa kat mana tadi ya madam? Saya jumpa dekat cash receipt. This is cash receipt. Accounts credited. Capital. Nilai RM100,000. Which is bank lah. Okay. So tarikh satu hari bulan ya. Tarikh kejadian, satu hari bulan. Kan saya bagi tahu tadi, kalau dia kalau dia melintang macam tu, kita akan ambil tarikh akhir. Kalau macam ni, kita akan ambil tarikh akhir. Kalau dia menurun ke bawah ni, kita ambil tarikh kejadian. Saya dah bagi tahu tadi kan? So, bila saya masuk dalam ledger, kalau saya buka capital, tarikh dia satu. Kalau saya buka subsidiary untuk just ni, tarikh dia 14. Kalau saya masuk sales ni, tarikh 31. Faham ya? Okay, so untuk capital, satu saja. Satu hari bulan, bank, CRJ, dia masuk kredit RM100,000. So balance pun akan jadi RM100,000. Boleh? Okay, next, salaries expense. Okay, salaries expense, saya tengok dekat sini. Ni ya, salaries expense. 31 hari bulan. Kebetulan 31 hari bulan. You jangan salah faham ya. Sebab setengah pelajar dalam kelas dia tak faham. Lepas tu dia study sendiri. Dia tengok tarikh 31, dia assume ini tarikh akhir. No.
Tengok transaction juga. Ada certain transaction memang kita ambil tarikh akhir. Ada certain transaction tarikh kejadian kebetulan tarikh dia sama. Okay. This is on the date itself. Eh? So the payment is made on the 31st. Okay. So dalam sales expense, sorry sales expense pula. Salaries expense. You akan masukkan 31 hari bulan, particulars bank from CPJ. Ini expenses ya. So catatan mesti debit. RM15,900. So baki debit RM15,900. You okay? Yeah. Okay. So kalau ikut logik, purchase journal saya dah settle. Sales journal saya dah settle. CPJ settle. CRJ pun settle. Tinggal general journal saja, betul? Sebab tu dekat bawah, start dari vehicle, loan, sales return, purchase returns. I go by journal lebih senang. Okay, so tadi transaction untuk sales journal dah selesai, purchase journal selesai, cash receipt, cash payment selesai. So ini semua kalau awak tengok tadi, ialah transaction dalam general journal. Okay, alright. Vehicle, asset, betul? Ini dua ni, ialah pairing dia. Betul tak? Pasangan dia tadi. Sebab kita debit vehicles, kita credit loan. Jadi dalam vehicles, dia akan ada tarikh yang sama tapi masuk di debit. RM50,000. Okay? Dalam loan, kita masuk tarikh yang sama tapi di ruangan credit. Dia punya particulars, dia punya opposite lah. Vehicles, particulars dia loan. Loan, particulars dia vehicle. Okay, ini pairing dia tadi ya, debit, credit. Okay, so vehicle asset masuk di debit, bakinya debit. Loan is liability. Baki, sorry, nilai masuk dekat credit, so bakinya credit. $50,000. Okay, so the first general journal settle. Second general journal is your sales return kan? Sales return tu tadi pairing dia ialah AR. Betul? AR dah buat kan? So I buat sales return saja. Sales credit. Betul? So sales return catatan mesti debit. Okay? Alright. So you ikut journal tadi pun you boleh dapat benda yang sama lah. So 12 hari bulan. Accounts receivable. You please state to whom or from whom are you getting the returns from. Okay? So ini returns dari Jasni. So general journal debit 800. So baki dia 800. Okay? And purchase return pun madam ambil dari general journal. Purchase debit. So kontra dia, purchase return and allowances, nilai tu mesti berada di sebelah credit. Okay. So particulars, accounts payable, doremi. Kira balik cukup 14, that means you're clear. Boleh? Okay, sampai sini okay tak? Okay, so nak buat trial balance ni. Okay ya? Nak buat trial balance, maksudnya dalam trial balance you, kalau tak ada baki ya dari awal soalan, you just list down every ledger yang you buat. Okay? Alright, so now I have 14 ledgers, betul? Nombor mana madam akan record? Okay, nombor last, yes, thank you. Very good. Okay, so ada progress lah hari ni. So, saya akan catat nanti account cash. Saya ambil nilai ni. Account bank, saya ambil nilai ini. Okay. Accounts payable, madam akan ambil nilai ini. Alright. Purchases, I ambil ni. Sales, saya ambil ni. Okay. So nak tahu dia debit ke credit, you tengok kepada dia punya classification ataupun kalau you punya columnar tu dah ada ni, you just follow lah. Boleh? Okay. So, you're going to have a trial balance. Okay. Senaraikan semua 14. Alright. Okay, saya kecilkan sikit. Okay, ini ialah kejayaan eh, bila kita dapat nilai yang sama. Maknanya balance lah. Okay, 14. Betul tak? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. This is not notes payable lah. This is loan. Sorry. Okay. Alright. Betul ke dia debit credit? Kalau I nak check balik, saya boleh check ya. Okay. So yang ni relate balik dengan topic 2 lah. Right?
Capital, owner's equity, baki credit. Bank, cash, asset, okay. Sales, revenue, credit. Sales discount, kontra kepada sales, mesti debit. Okay, purchase is expenses actually, ya. So dia debit. Jadi purchase discount mesti kontra dengan purchase. Dia mesti berada di credit. Okay, loan, liability, baki mesti credit. Salaries expense, expenses, baki mesti debit. Vehicle, asset, debit. Sales return, kontra kepada sales, debit. Purchase, kontra kepada purchase, credit. Accounts receivable, asset, debit. Accounts payable, liability, credit. Okay, betul dah lah. Saya masuk di rumah yang betul. Walaupun you kadang-kadang salin pun ada juga yang kelaut dalam kan. So please check again. Tekan-tekan-tekan calculator, dapat 354553. Yay, balance. Okay, so that's your trial balance. Setakat ni okay ke? Boleh? Ada apa-apa nak tanya? Tak ada. So ini yang you akan buat untuk assignment kan? Betul? Sebab tu saya memang purposely nak buat sampai sini saja. Saya takkan buat sampai statement ya. Kalau saya buat sampai statement nanti saya pun gila juga sama dengan kamu lah. Okay? Sebab dah banyak jam dah ni kan? Berjam-jam dah. You cannot take it. Actually awak half an hour je. Lepas tu awak macam just like enjoying the aircon je. Okay? Alright? Tapi please, you go back, check balik eh apa yang saya buat. Okay. I'll give you the soft copy for this. Kalau you nak try buat balik. Sebab bila awak nak buat sendiri kotak tu, dia akan ada macam malas sikit lah kan? Tapi kalau kotak tu madam dah bagi, awak boleh buat sendiri. Actually walaupun soalan tu benda kita dah buat, you try and do again, it will help you a lot sebenarnya. Okay, besides doing the tutorials lah. Okay, are you okay? Boleh faham? Ada soalan? Tak ada. Okay, satu saja, sikit saja lagi. Okay, eh? Untuk assignment. Untuk assignment. Okay, eh? Sebab ada student, dia macam you all tak habis-habis confused kan? Saya pun tak tahu kenapa. Yeah. Okay. Okay, this is your assignment kan? Yeah. Untuk transactions. Okay. I'm talking about task 2 ya. Task 1 tu saya tak mau sentuh lah. Okay, task 2. Awak kena ada business, betul? Lepas tu business you tu dah start 2022. And sekarang awak buat untuk January 2022. You start 2020 eh. So that means ini ialah tahun ketiga kita beroperasi. Faham? Sebab tu dia suruh kamu senaraikan balance. Baki ya. Awak ada opening balance. Aset mesti ada 7. Betul? Kenapa aset banyak sangat madam? Sebab kita faham AR tu aset. Cash tu aset. Bank tu aset. Dekat situ saja you dah ada 3. Betul? Lepas tu you berniaga, takkan you tak ada kedai? Takkan you tak ada lori? Takkan you tak ada equipments? Takkan you tak ada office equipments? Takkan you tak ada machine? Betul tak? Dekat situ je you dah ada 7. Accumulated depreciation tak termasuk ya. Sebab accumulated tu dia ikut dia punya aset. So kalau you ada 3 non-current asset, that means you ada 3 accumulated. It's still considered 3. Bukan 6 ya. Sebab accumulated tu ialah kontra dia. So dia tidak mempengaruhi jumlah bilangan 7 tu. Faham ah? Okay? You got that? Okay. Alright. Lepas tu dia kata untuk AR dengan AP, dia minta kamu senaraikan detail subsidiary. Maksudnya kalau AR saya RM10,000, RM10,000 tu datang dari siapa? Abu RM2,000, Ahmad RM8,000 contoh. At least 2. Okay? Alright. Itu balance lah. Lepas tu macam mana isi balance? Balance awak ada asset, liability, owner's equity. Betul? Bila jumlah, make sure you get that the equation. Eh? You jangan sengit sebelah. Eh? Maksudnya jumlah aset mestilah tally dengan liability plus owner's equity kamu. Jangan main tembak saja. Kita bukan nak main nombor ekor. Eh? Jangan, oh ini RM10,000. Oh ini RM15,000. Wah kaya. Letak RM5,000. No. Don't do that. You mesti pastikan jumlah aset tu akan sama dengan baki liability plus owner's equity. Don't simply letak. Ha? Faham? Okay. Ha, ini kena buatlah.
Sebab saya tak nak you main tembak-tembak nombor ekor saja. No, letak figures, logic. Lagi satu, logic ke vehicle awak RM5,000? You berniaga guna apa? Basikal. Basikal pun ada lagi mahal dari RM5,000, betul? Lepas tu, you ada bangunan sendiri, betul? Tiba-tiba you ada bayar rental. Kalau you dah ada bangunan sendiri, kenapa bayar sewa? Bukankah itu tidak cerdik namanya? Bangunan tu bangunan you sendiri, dalam aset you ada building, tiba-tiba you pay rental expense. You bayar rental siapa? Logik lah sayang. Okay? Lepas tu jual barang harga puluh-puluh ribu, betul? Kan? Cash dekat tangan RM2,000. Dekat bank RM5,000. Okay lah madam, kami kami zuhud. Tidak boleh berlebih-lebihan berbelanja. Logik ya. Kalau awak berniaga barang elektrik, capital you takkan RM10,000. RM10,000 you beli dua blender, dua TV, habis dah tau, modal tak ada dah. Faham ah? Lepas tu accumulated depreciation. You dah start tahun yang ketiga. Maksudnya accumulated you dah ada dua kali. So balance tu make sure betul lah. Jangan letak sebarang nombor ya. So letaklah kalau accumulate, kalau depreciation expense setahun RM2,000, so dah 2 tahun mesti 2 times 2, 4,000 dah ada dalam baki. But bila kita start this year, dia akan jadi tahun yang ketiga. Is that okay? Okay, so don't simply tembak figures. Buat dengan, ni jangan zuhud sangat, buat account sungguh-sungguh. Boleh? Okay, the rest you all tanya lecturer masing-masing lah. Tapi I just giving you the brief, okay? Okay ya? Boleh? Okay, so thank you so much. Untuk yang tak isi attendance lagi, can you please scan this and fill up the attendance for me? Okay. Okay. Yeah,